Dalam Buzz Pop hari ini, kita bakal membincangkan trailer The Matrix Resurrections. Presentation Warner Bros. Di CinemaCon Las Vegas memberi nama rasmi bagi filem The Matrix 4, iaitu The Matrix Resurrections. Wartawan daripada Entertainment Weekly menceritakan tentang trailer yang ditontonkan dan aku akan bacakan dia punya trailer description. So, the trailer opens with Keanu Reeves going by his pre-Matrix name, Thomas Anderson, speaking with his therapist, played by Neil Patrick Harris. Legend, wait for it, Terry. Neo mengatakan, am I crazy? Kemudian Neil Patrick Harris menjawab, we don't use that word in here. Babak kedua adalah Neo saying hello to Trinity, Carrie Ann Moss, in a cafe. Have we met? She asks. They don't seem to remember each other. Ooh. Yeah, man. And then babak seterusnya, Neo kelihatan taking pills and looking at himself in the mirror as Jefferson Airplane's White Rabbit plays in the background. Something is clearly off about his reality, and he knows it. Blue pills pour into the sink, and Neo sees a vision of himself turning into an old man in the mirror. Babak kita seterusnya, a blue-haired woman tells Neo that if he wants the truth, he'll have to follow her. The trailer then shifts into montage mode with Neo observing day-to-day life in the Matrix's version of San Francisco. Finally, Yahya Abdul Mateen's character shows up and he looks like a young Morpheus saying, time to fly, before offering Neo a red pill and a blue pill. After all these years, to be going back to where it all started, back to the Matrix, says another new addition to the franchise, Jonathan Groff, as the trailer comes to an end. So, apakah reaksi anda based on this trailer description daripada Entertainment Weekly ni? Kita mulakan dengan Ferris. Silakan, Ferris. I mean, this is an old franchise, man. 1999, it's been 22 years. Silakan. I like it very much sebab sekarang dia try to tarik, you know, orang baru, you know, by introducing the red and blue pill punya element. You know, so they kind of go back to the first. I mean, not necessarily they try to retell the thing lah. They try to reintroduce sikit lah a bit to the new generation. So, diorang boleh balik tengok beli DVD ke Blu-ray of the Matrix, you know. So, they can get a feel of the world. And then, that woman who asked to follow her reminds me of the Oracle. That's number one. That's number two. And yang paling misteri is the Trinity lah. You tak kenal Trinity. It's a bit of both lah. It's a bit of nak try to satisfy the generation yang dah tengok The Matrix and also try to satisfy orang yang tak tahu pasal The Matrix. So it is, yes. It's like kita mula balik at the beginning, dia jadi Thomas Anderson balik. Tapi kenapa Neo tak ingat Trinity? At the end of the third film, Matrix Revolutions, Neo sacrifice himself to the machines untuk menyelamatkan umat manusia, kan? So why do we go back to square one? Apa pendapat kau from a writer standpoint? Silakan. From my point of view, they are trying to satisfy orang yang tak tahu Matrix dan orang yang tahu Matrix, which is a very good approach. Especially this is a franchise movie. And you know, I've always said even superhero ke Star Wars ke apa punya films kan, if it's a franchise film, you also have to write in a sense orang yang tak kenal superhero and orang yang tak kenal Star Wars. So I think their approach macam ni is a winning formula lah for me. It just, to me, just bring it on. Bring it on, Matrix. Nice. Duan, pendapat kau tentang lima babak yang didescribekan oleh penulis Entertainment Weekly ketika dia menonton trailer ni dekat CinemaCon Warner Bros. Kalau Reza tanya aku, wow. Klasik Keanu Reeves. Wow. Memang tak sabar. Aku memang fan Matrix sejak 1999. Aku ingat yang masa kecil aku tengok dekat wayang. Masa tu macam mind blown tau sebab that's the first time kau tengok cerita apa ni sial kan. Budak-budak time dia. Blue time semua. Dia trendsetter tau. Dia yang start dia blue time everything, so semua orang tiru. Lepas tu dia memang dia macam culture apa. Dia just setting the culture lah. Dia ubah cinematic universe dah jadi lain lah. Kau apa? Action bukan lagi Rambo dengan Silver Stallone dengan Arnold Schwarzenegger. So action dah jadi lain. Memang dah jadi lain.
tu, itu yang paling dekat kau tengok untuk kau rasa comic book film. So memang bila dia buat balik macam ni, dia memang nak betul lah cakap Fedis, dia sebenarnya dia nak trigger nostalgia fan-fan yang dah lama. So dia patah balik ke macam mana dia jumpa Morpheus balik tau. Sebab ikut kan Matrix ni macam dia, cerita dia bergerak. Dia dah nombor 2, nombor 3 dia dah tak ada cerita pasal Matrix lah. Dia macam cerita pasal yang Zion yang dunia yes, betul. Zion. Zion dia pasal Zion macam mana dia nak lawan dengan machine apa semua. So dia dah kurang pasal dekat dunia Matrix. Nombor 2 masih ada, nombor 3 dah so tak ada lah. So ikut ni dah moving forward. Tapi bila ni dia nak trigger balik dunia Matrix tu sendiri. Sebab masa aku tengok Matrix nombor 1, dia macam misteri tau. Kau macam yes, apa ni, kau tengah belajar world building kat Matrix tu. So bila kau dah faham, dia dah moving forward pasal Zero apa semua lah. Sekarang ni dia nak trigger balik all fans untuk rasa nostalgia, rasa best balik. Seronok macam mana first time kau tengok Matrix. Dan untuk new fans juga macam Ferry cakap, siapa tak nak tengok, budak-budak millennial tak nak tengok Matrix, dia akan belajar lah macam mana the Matrix start. So dia buat balik dia punya scene-scene tu balik. So sebenarnya benda ni memang kau bayar masa 1999, kau tengok tu macam mind blown, aku tak nak tengok semua ni tau, CGI pun semua. Kau bayangkan 20 years now macam mana dia nak buat. Sekarang teknologi dah power gila tau. So aku mengharapkan dunia ni lagi gila-gila lah. Kau 1999 tu buku tengok semua gila-gila, ni aku mengharapkan lagi gila. Sekarang kau dah ada teknologi motion capture, kau ada the volume. Banyak so, gila. Aku boleh cakap Matrix tak ideal lah for the millennium. Yes, Matrix yang start dulu. So aku harap dia pun akan buat game changer macam dulu juga. Faris, you were saying? Just to remind everybody that the Matrix yang macam tuan cakap is like a comic book. The feel is comic book punya film lah. And also the script was original lah. It was not adapted to anything else. Original story. So it's really impressive. Kalau siapa yang belum tengok 99 punya Matrix, tolonglah tengok. Aku pun terpegun. Sampai sekarang pun tengok pun terpegun. Amat disyorkan. Cuba cari kat Netflix ada ke tak. Wan Muhammad, apakah pendapat kau tentang The Matrix sekarang dalam dunia yang penuh dengan smartphones, orang guna app, orang guna Twitch untuk live stream? Is it even more relevant now in a life full of technology? Sekarang kita dah 1.5 years stuck in, quarantine. And if it wasn't for live streaming ataupun Zoom calls, aku rasa orang mati akal kot. Silakan. Well, kita dah live dalam Matrix ya kot. Maksudnya sekarang ni duduk kat rumah, tak tahu nak buat apa. Nak pergi game pun macam kau punya simulasi. Ha. So it's really relevant now. Okay, kalau bagi pendapat aku lah, aku tengok filem The Matrix dekat wayang sekali. Dan after that, all The Matrix aku tengok sekarang half-half dekat HBO dia buat. So aku tak dapat grasp in fully the full film experience. Tapi aku suka baca pasal review, pasal dia orang punya apa philosophical punya pendapat lah pasal benda tu. Dan aku sebenarnya amat bersetuju sebab actually in all this world, kalau kita punya, kalau ikut kajian quantum fizik that all of these atom are actually electrical signal, so what the Matrix want to convey to us is really relevant. Sebab dia nak katakan bahawa saya dunia semua satu ilusi, satu apa. Cuma kalau ikut jalan-jalan cerita diorang yang akan koneoni penyelamat kan. Dan lepas tu, I think Matrix tu mind blow. Sebenarnya kita orang ni hanya rekaan kau sahaja. Dan lepas tu tak asal-asal pula, the machine need Neo in order to defeat the agent Smith yang dah korup. So nak tak nak, diorang tak boleh ikut diorang punya plan. Diorang kena ikut cara lain. Okay, so bagi buat akulah, kalau nak katakan jalan resurrection ni, I have a feeling kalau ikut teori Brazil aku dan apa dia cakap, I think somebody trigger the Matrix back. It's either human memang perlukan Matrix balik untuk hidup, kan? Dia dah buat terus lah dengan machine, dengan human kan? Dia dah buat terus. Tapi aku nak tahu kenapa dia kena trigger balik. It's either maybe one of them broke the truth ataupun ini semua adalah perancangan Oracle all along. Because kalau aku nak tahu apa-apa yang diorang cakap, yang dia, masa Neo makan cookie yang Oracle bagi tu, what we call that, dia ada ubah kod dalam Neo tu. Macam apa yang arkitek cakap, satu je yang pelik dengan kau ni. Waktu dia jumpa arkitek kan, dia kata kau ada love, which is dia nak selamatkan Trinity. Idea nak selamatkan humanity dengan Trinity, tapi dia pergi choose Trinity. Macam okay, but that change all. Bila dia experience love tu, baru dia boleh ada benda plus ayat lain untuk selamatkan dunia lah. Tu apa yang dia kata. So dalam resurrection ni, the thing is dia bagi balik benda yang apa kita, kalau dari segi
plot dalam tu lah. Dia macam, eh kenapa aku hidup balik, kan? Dia tak ingat, tapi kenapa actually the real standpoint is kenapa dia orang nak trigger balik Neo yang dah lama mati masuk balik dalam Matrix buat simulasi yang sama. Adakah ini mesin yang buat ataupun manusia yang buat simulasi sendiri nak hidupkan balik penyelamat tu? Now we don't know lah. We don't know actually. It's either manusia punya yang tarik dia, kan? Maybe the machine buat sesuatu and then kata, oh, we need back our savior which is Neo, the legendary Neo, but we need to create a simulation untuk tarik data-data dia masuk ke situ. Ataupun mesin yang buat, mesin kata, ah, kita perlukan balik. So that is the real question actually lah. Kenapa nak resurrect? Tapi itulah agak kesian kat lah. Dia pun tak tahu Trinity kan. Siapa engkau? Kita pernah jumpa. Oh, entah. So in my opinion is good lah. Macam apa dia cakap, apa orang-orang yang apa nostalgic fan dia nak tarik, orang yang baru pun dia nak tarik, dia nak cycle balik. Tapi aku cuma harap jangan banyak cycle sangat lah. I mean, nanti apa kita panggil, kalau dah panjang sangat benda tu kan, nanti macam lah, benda yang sama je. Kalau dia nak boleh, kalau dia nak tarik balik boleh, tapi bagi benda-benda yang baru. Macam ni kita tengok Morpheus pun dia ambil orang lain kan. Tapi kalau dialog tu kalau boleh dia tweak sikit lah. Kau buat macam what if sikit, kau buat apa, what if lama dulu, kau ambil dialog tu tapi kau tukar sikit, tu, So pada pendapat aku amat menarik lah. I just want to know why dia nak resurrect Neo balik. Kalau kau ikut dia orang Matrix yang guna biblical punya philosophy ialah Jesus Christ hidup balik second time kan. Even kita nampak pun dalam Matrix Revolution yang dia nampak macam Jesus Christ punya savior. So kat sini kenapa dia datang balik, the second coming? Why? You want to know. Okay. Come on, Wonder Brothers. Don't fuck this. Wonder Brothers kan? Tapi formula yang guna balik cerita baru, Star Wars pun dah buat dah. So benda ni masih dia terima formula ni. Aku rasa aku harap kalau dia tiru macam buat cakap dah, tapi dia akan tiru sikit untuk korang ingat balik, tapi jangan tiru semua lah. Lepas so tu, apa pendapat korang sekiranya Jessica Henwick menjadi Neo baru? Contohnya macam Force Awakens ada Rey. Yang ni pula apa jadi kalau Neo kena bagi, you know, tahta dia, okey lah aku dah bukan hero, aku dah tua, aku bagi kat Jessica Henwick. Jessica Henwick kan yang pelakon dalam Iron Throne. Fist yang awet tu, Colette Wing. Ingat tak? Dia? Yes, dia juga bakal berlakon dalam The Matrix. So pendapat korang, sekiranya franchise ini nak buat trilogy baru and they pass the torch to Jessica Henwick, apa pendapat korang para panelis? Silakan. I think it's okay. I'm okay with that. Whatever they want to pass to, you know, Matrix is not based on anything yang dah established. So they want to do whatever they want, they do whatever they want lah. They nak pass kat Jessica Henwick ke apa. And also looking at the poster of Keanu Reeves, kau notice dia pakai janggut kan? By the way, ini fan-made poster. Ini fan-made. There is no official logo yet. There is no official poster. I had to troll the interwebs and I found a fan-made logo. Wan, pendapat kau tentang Jessica Henwick sekiranya dia menjadi the new Mary Sue? Apa ini? Bali aku tengok kan, Wan ni. Dia, apa kita panggil tu? Kalau bagi pendapat aku lah, dengan experience apa yang aku dapat pada Star Wars and then lepas tu dengan apa yang berlaku dengan He-Man sekarang ni, if they want to pull a bait and switch, it's a really risky move. Walaupun tiada precedence bahawasanya Matrix macam apa yang Ferry cakap adalah benda original, they can do whatever they want. Tapi fan punya perception lepas apa yang berlaku terhadap Star Wars dengan He-Man agak bahaya tau. If they want to do like this, if they want to pass it to Jessica Henwick, please make Jessica Henwick in the first film something yang ada orang connection dengan dia, bagi tease sikit-sikit ke, tease. Tapi ada sentai kalau dia nak pass the toss tu, jangan buat dengan cara yang tak elok. Kau buat cara yang tak elok macam kau buat Luke bangang, Neo bangang macam ni, memang kena lah. But I don't know how Matrix punya fan gonna react. Tapi kalau aku rasa orang yang old timer semua, dah bila dia tengok apa jadi dengan Star Wars, kena hancur. Apa jadi dengan apa ni, dengan He-Man pun macam tu. So they will get ready for it. Kau Neo ni kau nak buat apa dengan Neo ni? Kau nak sampahkan dia, lepas tu Jessica ambil macam tu je ke? Which is tak bagus lah. Tapi aku ada baca juga pasal dia orang review pasal ni. Matrix Explained YouTube channel, dia kata Wachowski mungkin tak buat macam tu. Because daripada apa yang dia pernah buat dulu, ya tak ada track record lagi lah dia nak buat bait and switch. Tapi kita tak tahu kan. If something happen, we just need to get ready lah. Just okay dia nak pass to someone because trilogy ni pun dah cerita pasal Neo on the first. Dan aku nak pass dengan someone tu, kalau boleh Neo kena bawa dia sama-sama ke apa ke, accidentally ke apa ke kan. Dan lepas tu slowly pass the torch. Bagi pendapat aku lah, if they want to do like this, I kind of think that this gonna be a new set of trilogy.
the new set of trilogy akan cakap pasal Neo nak pass dekat Jessica. You need to build up Jessica punya karakter dulu bagi lovable in the first trilogy, dan the next trilogy boleh cerita pasal ni. Then it's okay. Tapi satu benda lah. The savior kena sacrifice diri dia kan. So kalau dah sacrifice diri dia, kau nak buat apa? Jessica macam, itu saja pendapat aku. Okay, so sebelum kita ke komen daripada para penonton, the movie is set to come out December 22nd, 2021. That is Christmas week, yeah. Do you think we will get a trailer soon ke we will get a trailer later? Apa pendapat kau, Faris? We will get a teaser lah. Teaser yang seminit, minit setengah pun. By January, we will get lah. Or whatever the next... January, it is coming this December, my friend. December 2021. What, the movie? Yes. Oh. Eh, Spider-Man juga? Tahu ni? Yeah, man. Sekejap, let me just check, ya. Yeah. Right now, it is saying December 22nd, 2021. Yes, according to IMDb, December 22, 2021. Nick, so ni lagi lama dia Spider-Man. Kalau yang the Brazil cost bila? Sorry, the Brazil what? That's usually a Brazil con. Kan dekat Brazil. Oh, the omelette one ah. XXP ah. Let me just check XXP eh. XXP 2021. Shit. Tak ada lah bro. Maybe the DC fandom kot. Maybe dia akan keluarkan itu. I don't know. Okay. Yeah, but that's the weird thing. DC fandom, this is not a DC punya comics property. Silap. I mean, what any other conventions yang ada? Tak ada. There is no other conventions. New York Comic Con. NYCC might be, yeah. We might get something by NYCC. Maybe by end of the week we will get one, or maybe for marketing. From a marketing point of view, kalau dia nak, you know, kill the hype of another movie, time masih Eternals lah keluar cerita. Wow, jahat juga kalau dia buat macam tu. Okeylah, tak ada lagi komen daripada penonton? Ada. Maka berhati-hatilah para panelis. Berhati-hatilah cleaner yang dekat VFX tu. Berhati-hatilah. Nanti dia akan rakam sebenarnya lilit cepat. Abang kata dua. Berhati-hatilah. Itu cleaner Sony bro. Cleaner Warner Bros tak pukimak. Nah, dia tak upload. Dia cleaner Sony tu dah kena fired. Lepas tu dia bekerja kat Warner Bros sekarang ni. Okay. Berjaga-jaga tentu VFX metric . Nanti tengok jawab belakang. Bagi aku, Warner Bros kena counter balik apa yang Sony dan Marvel dah buat. So diorang kena counter balik. Ni business lah, business benda. Sebab aku ingat tahun depan, punya tahun ni juga. Sama lah. Diorang kata sepanjangnya jugalah. Dia kena keluar juga, kena counter balik. Sebab Matrix ni, sebab Warner Bros tak ada apa yang big dah untuk tahun ni. Semua tahun ada depan kan. Dune. Oktober. Dune. They just about to start because September 3 nanti ada Venice Film Festival. Sekejap, maknanya ini keluar dekat HBO Max juga ke? Yes. Most likely lah. Yes. Free. Siar. Aduh. Kek mulut tak aku. Can someone help me check, tolong Google ke apa, sama ada it's coming out this year ke next year? Aku tak sure. Has it been moved forward? Okay, Faris tengah check. Okay, so in the meantime, aku akan bacakan beberapa komen daripada penonton di rumah ataupun di office. Hey guys. Hadi Abdul Hamid mengatakan, kesemua film trilogy The Matrix boleh di-stream di Netflix. Oh, nice. So, kepada Gen Z babies yang baru beranak in the past 22 years and tak pernah tengok The Matrix, tolonglah pergi ke Netflix, tonton The Matrix Trilogy. The Matrix, apa lah? The Matrix? The Matrix Reloaded. Dan The Matrix Revolution. Yes. Reloaded Revolution, yes. Seterusnya, Hadi menambah, terlalu hype sangat dengan No Way Home sampai terlupa kewujudan The Matrix 4 yang akan keluar Disember ini. Can we expect a trailer very soon? Aku rasa cleaner mana bro, kan Dune akan keluar dalam bulan Oktober, so maybe masa Dune tu bila kau pergi tengok Dune, kau akan dapat tengok The Matrix punya trailer, hopefully lah. Betul, ada lah Netflix. The Matrix is this year. Whoa. Yes. HBO Max as well. Yes, so adakah ia akan menghadapi masalah di box office seperti The Suicide Squad yang semakin merudum ya week by minggu ketiga
ciput gila duit. Dan 1,000 cinema di US tak tunjuk The Suicide Squad kerana terlalu teruk. Okay, wow. Seterusnya, Hunter Boran mengatakan, I'm dying to see The Oracle and The Architect. Neo, Smith, Trinity and Morpheus ni dah semestinya. Aku harap The Architect tak, janganlah buat talk no jutsu banyak gila babi sampai orang kena bawa dictionary ke pawagam semata-mata untuk faham vis-a-vis apa pos. Can I add to Hunter Boran punya? Yes. Pada siapa yang tengok The Matrix, kau cuba bayangkan. Sampai sekarang, we can remember their names, you know. And some more, it's original story. Kalau macam Spider-Man ke comic, you can always ada a bunch of database yang kau boleh decide. Ini nama-nama original kita masih lagi ingat tau. So that's how good The Matrix is. So, the world building. The world building. Kalau korang like suka Black Mirror, aku rasa korang akan suka The Matrix. Okay, seterusnya Zafri mengatakan, tak lama lagi keluarlah trailer tu. Movie kan kena gempak. Memang lama sikit movie nak siap. Movie nak keluar bulan Disember ni, dek. Seterusnya, Bob Stark mengatakan, kena reka handphone banana yang baru lah. Boleh. Aku nak tengok Nokia. Kalau korang fikirkan 22 years ago, Facebook tak ada, smartphone tak ada, Twitter tak ada, YouTube tak ada. Now, The Matrix, 22 years later, how is it going to be? Dengan Twitch, dengan live stream, is it going to be a commentary on how dunia zaman sekarang semua gila tengok phone saja? I hope so. Tu Samsung punya tu, Samsung yang besar. Untuk Matrix pakai, Neo pakai. Yeah, aku dulu hampir nak beli tapi kita beli Nokia agak ada. Okay, seterusnya Hadi Abdul Hamid mengatakan, mungkin law The Matrix 4 ni akan terjaga sebab still dikawal oleh The Wachowski Brothers. Yang dah tukar jantina sekarang jadi The Wachowski Sisters ya. Cuma itulah bila diorang perlu kembangkan lore ni jadi macam film 2 and 3. Hopefully akan terkawal. Dan Bob Stark membuatkan pendapat bahawa trailer might keluar around Dune nanti. Seterusnya Jamal Raslan mengatakan, harap-harap Disruptions ini akan ada vibes dan ideas dari Animatrix sebagai perantara dari zaman early millennium ke zaman sekarang. Ideas dari Animatrix sangat relevant dengan isu-isu zaman sekarang. Yes, agree. Especially isu-isu seperti cyberbullying and stuff like that. Faris, you were saying? No, I agree with him. Cool. Okay, seterusnya Hadi mengatakan, aku harap akan ada callback waktu awal-awal AI uprising dalam dunia sebelum The Matrix 1999. It's gonna be awesome. Zafri bertanya, Dune bila keluar? Oktober. Dan Ahmad Nasoha mengatakan, HBO Max berapa harga nak subscribe? Yang tu Ahmad boleh Google sendiri. Dan pasal HBO Max hanya ada di Amerika Syarikat, so kau akan kena guna VPN. Sebab itulah HBO Max masih di tangga ke-6 dalam top 8 streaming platform chart je, pasal diorang tak nak keluar daripada Amerika. Pandai betul AT&T ni. Okay lah guys, so dengan The Matrix, No Agent Smith. Yes, pelakon Hugo Weaving. Hugo Weaving tidak akan kembali untuk sequel ini. Jadi kita tak tahu siapalah antagonis terbaru dalam dunia The Matrix nanti. Sekiranya anda enjoy menonton video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe kepada Buzzpop TV. Untuk lebih banyak video-video yang berkaitan dengan pop culture daripada komik, TV, filem, mainan dan juga banyak lagi. Majulah fandom untuk negara.